insiden berbalas tembakan membabitkan anggota keselamatan PDRM kaji semula SOP. Didakwa bunuh bapa penganggur berdepan hukuman mati. Dan selamat petang. Berita wilayah bersama saya Miza Isni Muhammad dan rakan saya Muhammad Syah Musa juga akan bersama kita untuk membawakan lintas langsung negeri-negeri. Silakan Syah. Baik, terima kasih Miza. Lintas langsung hari ini kita bersama Mohd Rashidi Maisa di Terengganu, Vanessa Mering di Sarawak dan Anisha Dulus di Sabah. Fokus utama di Terengganu hari ini, amaran Jabatan Meteorologi negeri itu berisiko menerima hujan lebat berterusan. Paparan menarik di Sarawak pula, satu pusat penyelidikan penyakit berjangkit akan dibangunkan di Kota Samarahan tahun depan. Manakala Sabah pula, sindiket dadah dengan nilai rampasan terbesar ditumpaskan menerusi Op Cegah Parti. Sebelum itu, kita kembali bersama Miza untuk laporan utama berita wilayah petang ini. Silakan. Seramai 18 lelaki termasuk 3 warga Thailand direman bermula hari ini bagi membantu siasatan insiden berbalas tembakan antara anggota PGA dan penyeludup di sempadan Malaysia Thailand semalam. 3 warga Thailand itu direman 7 hari sehingga 1 Disember, manakala 15 warga tempatan direman 4 hari sehingga 28 November. Perintah reman dikeluarkan penolong pendaftar Mahkamah Majistret Kangar Monica Joseph Kaisah. Kesemua suspek berumur antara 19 hingga 37 tahun tiba di mahkamah kira-kira pukul 8.50 pagi. Mereka ditahan polis malam membabitkan 2 siri tangkapan. Tangkapan pertama dilakukan pada 7 pagi, manakala tangkapan kedua pada 9.30 pagi. Dalam insiden pukul 3.10 pagi semalam, Korporal Baharudin Ramli, 54 tahun, terbunuh. Manakala rakannya Korporal Norehan Tari, 39 tahun, cedera parah di perut apabila bermalas tembakan dengan sekumpulan penyeludup di lokasi kejadian, kira-kira 600 meter dari pos kawalan TS9 di Padang Besar. Korporal Baharudin dari suku kaum Semelai meninggal dunia di tempat kejadian. Korporal Norehan pula kini dirawat di Hospital Tuanku Fauziah Kangar. Kes disiasat di bawah Seksyen 302 Palang 307 Kanun Kesiksaan. Kajian semula sedang dilakukan oleh Polis Diraja Malaysia PDRM untuk menambah baik prosedur operasi standard SOP sedia ada, terutama berkaitan tugasan anggotanya, dan ia susulan beberapa insiden yang berlaku membabitkan anggota keselamatan berkenaan. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Akhril Sani Abdullah Sani memaklumkan kajian tersebut turut melibatkan Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam KDNKA. Untuk memastikan bahawa SOP yang digunakan dalam tugas-tugas rondaan, tugas-tugas mengumpul kerisikan, pencegahan dan seumpamanya dapat diperkemaskan. Untuk memastikan yang pertamanya keselamatan pegawai dan anggota yang bertugas, di samping juga orang awam dan juga perkara-perkara yang berkaitan dengannya. Sementara itu, mengulas lanjut mengenai insiden di sempadan Malaysia-Thailand awal pagi semalam, beliau memaklumkan ketika kejadian, Korporal Baharudin Ramli dan Korporal Norehan Tari sedang melakukan risikan. Siasatan masih lagi dijalankan pihaknya untuk mengetahui latar belakang kejadian termasuk kemungkinan kedua-dua anggota tersebut diserang hendap.
Sementara itu, Panglima Divisyen Ketiga Infanteri Malaysia Major General Datuk Tengku Muhammad Fauzi Tengku Ibrahim menegaskan pihaknya sentiasa bersiap siaga mengawal sempadan negara daripada dicerobohi. Dan beliau turut memaklumkan pasukannya juga sentiasa mendapat kerjasama baik dengan agensi lain terutama dalam memastikan sempadan negara tidak dimasuki pendatang tanpa izin menerusi Ops Benteng. Saya selaku Panglima 3 Division, saya juga turut bertanggungjawab kepada 4 negeri yang mana fokus pada Ops Benteng ini adalah di negeri Johor. Dan Alhamdulillah setakat ini kerjasama yang erat dan juga amat akrab di antara agensi-agensi penguatkuasaan dapat kita pupuk dan berjaya kita kekang kemasukan pendatang tanpa izin. Beliau berkata demikian ketika membuat lawatan Sekatan Jalan Raya SGR di Bazar Tu Seremban, Port Dickson. Susulan kes pembunuhan bapa sendiri di Negeri Sembilan, seorang penganggur berdepan hukuman mati selepas didakwa di Mahkamah Magistrate Jenayah 1 Seremban atas kesalahan membunuh bapanya pada 18 November lalu. Tan Chiming, 38 tahun, mengangguk faham selepas pertuduhan dibaca terhadapnya oleh jurubahasa di hadapan Magistrate Naziah Muhammad alias. Bagaimanapun, tiada sebarang pengakuan direkodkan daripada tertuduh kerana kes bunuh di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Mengikut pertuduhan, Tan Chee Meng didakwa menyebabkan kematian bapanya, Tan Yin Fah, 59 tahun, di Simpang Pertang Jelebu pada pukul 9.30 pagi 18 November lalu. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman mati mandatori jika sabit kesalahan. Naziah menetapkan 21 Januari 2021 untuk sebutan semula kes di Mahkamah Magistrate Jelebu. Terdahulu, RTM melaporkan mangsa maut selepas ditikam suspek dipercayai berpunca daripada tindakan Tan Yin Fah menegur Tan Chee Meng yang leka bermain telefon. Polis Diraja Malaysia PDRM mengesahkan telah menahan pejuang hak asasi manusia K. Harindas. Penahanan tersebut susulan fitnah dilontarkan terhadap Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur dan Ketua Polis Johor Dato' Ayub Khan Maidin PC membabitkan isu integriti. Ayub Khan memaklumkan PDRM kini sedang melengkapkan kertas siasatan berhubung tindakan Harindas itu dan menurutnya suspek berusia 39 tahun itu ditahan di kawasan Taman Pasir Mas Rantau Negeri Sembilan, 9 malam Isnin lalu. Kes yang saya terangkan, kes di tempat kali ini 506 dekat di tempat atas sultan, sejen 50 atas polis, sejen 507-5-3-4 macam-macam. Berapa kes itu? 5 yang lepas. Semua sekali itu? Semua sekali itu? Aku yang baru ni, yang baru ni yang dia tomahan untuk dia IGP dan saya pun kita dah buka, kita akan minta OPI untuk siasat dan kita akan menjelaskan sebelah ini. Beliau berkata demikian di Ibu Pejabat Polis Kontijen Johor. Pada 20 November lalu, Harindas melemparkan fitnah dan tomahan berkenaan menerusi video berdurasi 17 minit 40 saat yang tular di Facebook. Jabatan Meteorologi mengeluarkan amaran bahawa Terengganu berisiko untuk menerima hujan lebat berterusan. Untuk butirannya, kita langsung ke Kuala Terengganu bersama Muhammad Rashidi. Baik, silakan. Terima kasih.
Musim tengkujuh di Terengganu kini berada dalam tempoh kritikal. Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia Terengganu, Rosli Zakaria berkata, seluruh negeri berisiko menerima hujan lebat berterusan yang boleh menyebabkan banjir di sesetengah kawasan. Jelasnya, amaran hujan lebat episod 2 bermula 22 November lalu dijangka berterusan sehingga 27 November ini. Tempoh kritikal itu menyebabkan tahap amaran cuaca buruk dinaikkan kepada kategori jingga. Air pasang besar juga diramal berlaku pada hujung bulan ini dan 12 hingga 14 bulan depan, sekaligus berisiko menyebabkan banjir lebih buruk. Minggu lepas kita dah terima hujan yang agak banyak. Ada stesen kawasan mencatatkan hujan melebihi 200 mm sehari. Dan malam tadi pun Kuala Terengganu mencatatkan hujan melebihi 200 mm sehari. Kita jangka keadaan ini mungkin boleh berterusan sehingga 27 hari bulan November ini. Jadi apabila hujan dah banyak turun, maknanya keadaan pun dah, air pun dah banyak, dan kita jangka selepas ni ada kemungkinan hujan boleh berterusan, jadi tempoh ni sangat kritikal lah bagi saya. Hujan lebat episod 1 bermula pada 16 hingga 18 November lalu. Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu, MAIDAM, memperuntukkan RM3.1 juta ringgit pada tahun ini untuk membantu golongan asnaf di negeri ini. Peruntukan tersebut bagi menyalurkan tong gas memasak 14 kg kepada 20,000 penerima kalangan isi rumah. Dan insyaAllah selepas pada ini, kita akan hantar secara berperingkat. Dan stok dah kita dah ada, dah sampai di tempat penyimpanan kita. Dan insyaAllah dalam masa tempoh sebulan atau dua bulan ini, kita akan agihkan. Dan kita jangka dalam melibatkan 10,000 ketua isi rumah, 10,000 balan insyaAllah. Dan baki insyaAllah tahun harapan kita akan teruskan. Terdahulu, beliau menyampaikan sumbangan tersebut di Kampung Beladau Kolam, Kuala Terengganu. Gembira lah sebab dapat gas ni kan, cuma tak saka pula. Jadi ringankan beban sikit sebab saya kerja dekat tu kan, cleaner dekat hospital. Tapi pun nak kata cukup tu, duduklah cukup boleh lah awak makan. Sejak pelaksanaan PKP Mac lalu sehingga kini, Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia YADIM Terengganu sudah mengagihkan sumbangan lebih RM107,000. Peruntukan menerusi 81 program misi dakwah kebajikan itu telah memberi manfaat kepada lebih 2,300 penerima yang terkesan akibat COVID-19. Mereka termasuk pesakit yang ditempatkan di pusat kuarantin di seluruh negeri. Penolong Pengarah YADIM Negeri Nasrul Hadi Saidin berkata bantuan turut diberi kepada 1,000 nelayan dan petugas barisan hadapan. Selain keperluan makanan, turut disumbangkan 1,000 naskah Surah Yasin. Bawah YADIM ada puluhan juga NGO yang terlibat, termasuk juga di lapangan, yang mana YADIM ada wujudkan sukarelawan YADIM yang berada di lapangan ini yang membantu kami, tenaga-tenaga yang bersama-sama dengan kami untuk menyantuni golongan-golongan yang terlibat dengan COVID-19. Ketika ini, YADIM Negeri giat melaksanakan program Baik Pulih Rumah Asnaf. RM10,000 diperuntuk bagi setiap rumah. Laporan tadi mengakhiri litas langsung dari RTM Terengganu. Kembali ke Angka Sepuri untuk berita selanjutnya. Baik, terima kasih. Sehingga pukul 4 petang tadi, 3 pusat pemindahan sementara PPS di Terengganu ditutup, masing-masing 1 di Besut dan 2 di Setiu. Manakala 20 PPS masih dibuka di Kuala Terengganu, Kuala Nerus, Dungun, Marang, Besut dan Kemaman menempatkan 518 penduduk dari 130 keluarga. Ketua Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Terengganu, Lieutenant Colonel PH Adam Abdul Rahman mengingatkan para petugas banjir sentiasa mengutamakan langkah keselamatan mengikut SOP pencegahan COVID-19 di setiap PPS. Kerana dalam situasi kecemasan, apa jua kemungkinan boleh berlaku. Petugas kita akan berada di pintu utama untuk mengambil suhu badan, memastikan memakai mask, hand sanitizer dan sebagainya. Walau bagaimanapun, apabila hujan berterusan, cabarannya adalah agak petugas berkenaan terpaksa berhadapan dengan keadaan hujan dan sebagainya. Jadi pihak sekretariat memikirkan kebarangkalian mungkin ada penambahbaikan, mungkin kesediakan kemah dan sebagainya. Sementara itu, Jabatan Meteorologi Malaysia hari ini telah mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora di perairan Terengganu dan berbahaya untuk sebarang aktiviti laut.
Sementara itu, di Melaka setakat jam 4 petang tadi, jumlah penduduk terjejas banjir menurun kepada 177 penduduk daripada 42 buah keluarga. PPS yang masih dibuka ialah SK Tehel dan SK Parit Gantung di Jasin, manakala hanya satu PPS masih dibuka di Alu Gajah, iaitu SK Durian Tunggal. Sebelum lintas langsung Sarawak dan Sabah, kita ikuti dahulu laporan cuaca terkini bersama Nafizi Mat Napiah. Baik, silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Amaran cuaca buruk yang dikeluarkan sebelum ini masih lagi berkuat kuasa melibatkan kawasan-kawasan di sekitar pantai timur, iaitu di sekitar Kota Baharu, Bacok, Macang, Pasir Putih dan juga Kuala Kerai bagi negeri Kelantan, juga melibatkan hampir kesemua daerah di negeri Terengganu dan juga di sekitar daerah Kuantan di negeri Pahang. Keadaan hujan lebat masih lagi berlaku dan keadaan hujan ini dijangka akan berterusan selama beberapa hari. Oleh itu, orang ramai khususnya di kawasan yang berkedudukan rendah dan di kawasan yang kerap banjir dinasihatkan supaya sentiasa berwaspada dengan keadaan cuaca semasa. Selain itu, amaran cuaca waspada turut dikeluarkan melibatkan beberapa daerah di sekitar negeri Kedah termasuklah Pulau Langkawi dan juga bagi negeri Perlis. Dan amaran ini dijangka berkuat kuasa bermula esok 26 November. Kita lihat pula tinjauan cuaca untuk negeri Sabah dan Sarawak. Dilihat keadaan cuaca hujan dan ribut petir juga kini sedang berlaku di hampir kesemua bahagian di negeri Sabah dan keadaan cuaca yang lembap bagi negeri berkenaan dijangka mampu untuk berterusan sehingga ke lewat malam nanti. Berbeza pula keadaannya bagi negeri Sarawak apabila cuaca dilihat cerah bagi hampir kesemua bahagian di negeri berkenaan, hujan dan ribut petir hanya berlaku di sekitar bahagian Limbang, Kuching dan juga di sekitar bahagian-bahagian di pedalaman negeri berkenaan. Selain itu, amaran angin kencang dan laut bergelora juga masih lagi berkuat kuasa sehingga 29 November nanti. Keadaan ini adalah berbahaya untuk sebarang aktiviti perkapalan, perikanan, bot-bot kecil serta aktiviti sukan dan rekreasi laut yang lain. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pusat penyelidikan penyakit berjangkit akan dibangunkan di Kota Samarahan tahun hadapan. Itu antara perkongsian menarik dari Sarawak. Vanessa Mering bersedia di Kuching untuk perkembangan dari sana. Silakan. Terima kasih Syah, salam sejahtera dan salam hormat. Sarawak akan membangunkan sebuah pusat penyelidikan untuk penyakit berjangkit pada tahun depan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, pembinaan pusat penyelidikan yang dianggarkan menelan kos RM190 juta itu akan dibina di Kota Semerahan. Jelasnya, dengan adanya pusat penyelidikan tersebut, Sarawak akan bekerjasama dengan institusi antarabangsa untuk membangun dan menjalankan penyelidikan berkaitan penyakit berjangkit, terutama kategori penyakit-penyakit berjangkit tropika. Beberapa buah institusi telah dikenal pasti bagi tujuan tersebut selain disertai oleh pakar akademik dan saintis tempatan. Antara institusi berkenaan ialah University Oxford, University Cambridge dan College Imperial London. We are the first one to do that, particularly for the tropical diseases. And we hope that with that collaboration,
the pharmaceutical industry, including those who are involved in medical research, will come and work together with us. Datuk Petinggi Abang Johari ditemui pemberita selepas merasmikan persidangan antarabangsa mengenai teknologi dan sains inovatif untuk pendidikan dan penyelidikan atau INOSTRE edisi khas 2020 di Kota Semerhan. Terdahulu dalam ucapan perasmiannya, Ketua Menteri berkata Sarawak melalui Majlis Tindakan Ekonomi Sarawak telah mengenal pasti beberapa inisiatif untuk memulihkan semula ekonomi negeri pasca COVID-19 menjelang 2030. Antara inisiatif berkenaan ialah melalui ekonomi digital, inovasi dan pembangunan bakat tempatan. Dalam majlis ini, Datuk Petinggi Abang Johari melancarkan dua buah Institut Penyelidikan Universiti Teknologi MARA, Cawangan Sarawak, iaitu Institut Penyelidikan Produk Halal dan Pusat Perubatan Herba dan Eto. Terdahulu dalam majlis yang sama, Rektor Universiti Teknologi MARA UiTM Sarawak, Profesor Datuk Dr. Jamil Hamali berkata UiTM aktif menjalankan kerjasama penyelidikan dengan universiti tempatan dan antarabangsa dalam usaha meningkatkan ranking universiti tersebut di peringkat antarabangsa. Jelasnya langkah tersebut sebagai menyokong inisiatif yang dilaksana oleh kampus utama universiti itu untuk meningkatkan ranking keseluruhannya. Ketika ini, UiTM berada di kedudukan 651 hingga 700 dalam QS World University Ranking yang menunjukkan peningkatan dari tahun ke tahun. Sementara itu, Konsul Jeneral Republik Rakyat China di Kuching, Cheng Guangzong yang turut berucap menyuarakan komitmen beliau untuk terus memainkan peranan sebagai jambatan dan menyediakan perkhidmatan serta kemudahan kepada Sarawak untuk mempertingkat kerjasama dengan negara China dalam pelbagai bidang. Sebanyak 66 buah taman asuhan kanak-kanak Taska dan 94 buah taman didikan kanak-kanak tadika di Zon Merah dibenarkan beroperasi semula setakat hari ini. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata pembukaan semula pusat itu membabitkan 1,770 orang kanak-kanak. Jelasnya pematuhan operator terhadap prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan selama tempoh perintah kawalan pergerakan bersyarat adalah di tahap yang memuaskan. I have seen most of the Taska and the Tadika in terms of giving their best and in terms of compliance to the SOP. We are very satisfied with that. This is for the registered Taska and Tadika. They walk extra mile. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melawat ke sebuah taska swasta di Jalan Sungai Maung, Kuching. Datuk Sri Fatimah berkata, pematuhan SOP itu penting bagi memastikan premis dalam keadaan persekitaran yang selamat dan bersih kepada setiap anak-anak di bawah asuhan mereka. Menurutnya, bagi taska dan tadika di zon kuning pula, sebanyak 62 buah dibenarkan beroperasi dengan jumlah 1,498 orang kanak-kanak. Manakala bagi zon hijau pula, sebanyak 108 buah taska dan tadika mula beroperasi semula dengan jumlah kehadiran 2,245 orang kanak-kanak. Pembukaan semula taska dan tadika ini memberi impak besar kepada golongan ibu bapa terutama yang terpaksa bekerja selama tempoh pandemik COVID-19. Majlis Perbandaran Sibu MPS akan melaksanakan kajian vertikal ke atas pasar Jalan Tionghoa sebelum keputusan untuk membaiki atau meroboh pasar itu dibuat. Pengerusi MPS Clarence Ting Ing Hoh berkata, keputusan kajian itu akan membantu MPS melaksanakan langkah seterusnya selepas bangunan itu dikosongkan dan ditutup September lalu selepas rekahan ditemui. As a chairman, I can tell you, I prefer to knock it down. I prefer to knock it down because it is cleaner, okay? We can rebuild the place. That is more hygienic. Clarence Ting ditemui media pada sidang media di pejabatnya selepas mempengerusikan mesyuarat bulanan Ahli Majlis Perbandaran Sibu. Jelasnya pembinaan baru itu juga membolehkan penggunaan bahan binaan yang lebih ringan untuk membina bangunan yang lebih sesuai untuk keadaan tanah di kawasan berkenaan. Beliau menegaskan pihaknya akan mempercepatkan penyelesaian isu pasar berkenaan dan MPS sudah pun mempunyai dana tersedia untuk membina pasar baru menggantikan bangunan pasar lama itu.
Sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Syah di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Vanessa. Dadah dengan nilai hampir 2.5 juta berjaya dirampas di Kuala Sungai Tawau Lama. Untuk berita lanjut, kita terus langsung ke Kota Kinabalu bersama Anisha. Silakan. Baik Syah, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Operasi cegah parti OCP yang dilaksanakan kawasan Keselamatan khas Pantai Timur Sabah Eskom berjaya merampas dadah dianggarkan bernilai hampir 2.5 juta ringgit di Kuala Sungai Tawau Lama, Tawau Isnin lepas. Rampasan dadah itu merupakan yang terbesar dilakukan Eskom sejak OCP Darat dan Laut dilancarkan pada Mac tahun ini. Menurut Komander Eskom Dato' Ahmad Fuad Othman, rampasan itu dilakukan susulan radar Angkatan Tentera Malaysia ATM pada 9.20 minit malam mengesan sebuah bot laju dari Tawau menuju ke perairan Indonesia dalam keadaan mencurigakan. Ini yang besar di Timur Sabah. Sebenarnya OCP ini pun bukan ini saja kita tangkap. Kita dah banyak buat tangkapan secara besar-besaran. Contoh kita punya dalam tempoh 2 minggu hasil daripada kerjasama darat dengan laut, kita berjaya menangkap, sebelum ini kita berjaya menangkap 3 kes penyelupan rokok secara besar-besaran yang dibawa masuk daripada Indonesia. Dalam masa 2 minggu kita tangkap 3 kes rokok dan satu dadah yang besar yang melibatkan jutaan ringgit. Dalam sidang media di Tawau, katanya Eskom sebelum itu berjaya memintas bot tersebut, namun suspek menyedari dan berpatah balik ke daratan dan melarikan diri ke kawasan gelap. Hasil pemeriksaan di bot, pasukan keselamatan menemukan 3 kotak dengan kotak pertama mengandungi 36 bungkus teh Cina bertulis King Shan yang berisi dadah jenis sabu. Dato' Ahmad Fuad memberitahu pihak polis IPD Tawau kini giat memburu suspek berpandukan maklumat dan pemilikan bot laju yang berasal dari Indonesia. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Cubaan bunuh diri seorang remaja perempuan berusia 15 tahun digagalkan pasukan bomba Kota Kinabalu selepas menerima panggilan kecemasan daripada orang awam yang melihat kejadian berkenaan. Berdasarkan maklumat diberikan Pegawai Operasi Balai Bomba dan Penyelamat Kota Kinabalu, Jamaluddin Hussein, tindakan remaja tersebut adalah disebabkan menghadapi tekanan akibat masalah keluarga. Ketika dihubungi RTM, Jamaluddin memaklumkan remaja berkenaan kini berada di Hospital Queen Elizabeth II, Kota Kinabalu. Beliau berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan berhubung kejadian pukul 1.46 tengah hari tadi. 15 anggota bomba menaiki sebuah jentera dan EMRS bersama 2 lagi utiliti bergegas ke lokasi kejadian di sungai berhampiran bandaraya Kota Kinabalu. Operasi turut dibantu 10 anggota polis Kota Kinabalu. Mangsa berjaya diselamatkan pada pukul 2.23 petang. Situasi semasa wabak denggi di Sabah, jumlah kumulatif kes denggi meningkat kepada 3,824 kes dengan pertambahan 5 kes baharu semalam. Daerah Kota Kinabalu mencatatkan 2 kes baharu, manakala daerah Tawau, Semporna dan Beluran masing-masing mencatatkan 1 kes baharu. Berdasarkan infografik Jabatan Kesihatan Negeri Sabah, sehingga semalam daerah Kota Kinabalu mencatatkan kes kumulatif denggi tertinggi iaitu sebanyak 982 kes. Diikuti daerah Tawau 588 kes, Sandakan 515, Semporna 493, Lahad Datu 374 dan Penampang 124 kes, manakala kes selebihnya direkodkan di lain-lain daerah. Sebanyak 7 lokaliti mencatatkan wabak aktif di negeri ini, iaitu 2 di daerah Tawau dan 1 lokaliti masing-masing di daerah Kota Kinabalu, Penampang, Putatan, Lahad Datu dan Semporna. Daripada jumlah itu, 1 lokaliti iaitu di Kampung Tobobon, Kota Kinabalu mencatatkan status wabak tak terkawal. Bagi wabak kolera pula, tiada pertambahan kes direkodkan sehingga semalam, menjadikan jumlah kumulatif kekal 154 kes.
Lebih banyak pusat pemindahan sementara PPS akan dibuka di kawasan berisiko banjir bagi mengelak kesesakan sekaligus mengekang penularan pandemik COVID-19 dalam kalangan penduduk terjejas yang dipindahkan. Malah PPS yang dibuka juga akan disinfeksi terlebih dahulu sebelum penduduk ditempatkan selain menyediakan pelitup separuh muka dan cecair pembasmi kuman. Timbalan Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Sabah, Lieutenant Colonel Muhammad Izaimi Mat Daud berkata, langkah itu juga amat bertepatan dan sesuai dengan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM yang mengutamakan penjarakan fizikal dalam membendung penularan COVID-19. Untuk masa-masa banjir ataupun yang terlibat dengan bencana ini, sebelum mereka masuk ke pusat-pusat pemindahan, mereka akan dibuat saringan kesihatan ya, oleh pihak KKM dan dia akan pecah kepada mereka yang ada simptom dan tiada simptom. Lieutenant Colonel Muhammad Izaimi menyatakan demikian dalam temu bual bersama RTM di pejabat APM Kota Kinabalu. Semasa penugasan di PPS, APM juga bekerjasama dengan Kementerian Kesihatan Malaysia bagi melaksanakan saringan kesihatan secara berterusan bagi memastikan penghuni PPS sentiasa dalam keadaan sehat. Sekurang-kurangnya 5 anggota APM akan ditempatkan di PPS banjir bagi memastikan sebarang aduan mahupun keperluan penduduk terjejas banjir dapat diambil tindakan dan disalurkan kepada pihak berkaitan secepat mungkin. Kemudahan pengeluaran wang dalam kumpulan wang simpanan pekerja KWSP melalui skim iSinar menerusi akaun 1 mendapat pelbagai reaksi dalam kalangan pencarum. Pencarum yang ditemui RTM bersetuju dengan usaha kerajaan itu memandangkan pandemik COVID-19 memberi kesan kepada sumber pendapatan mereka. Kalau yang akaun 1 dia cukup, mungkin perlu juga lah kasih keluar, kasih lamsam habis. Tapi kalau macam yang tidak cukup, macam mana juga. Saya setujulah dia punya pengeluaran secara lamsam memang perlu, sebab ada orang yang betul-betul memerlukan kan. Tidak kisahlah memulakan perniagaan. Kalau tak ada pendapatan, kalau boleh ambil semua keluarlah. Boleh, ada orang mungkin boleh buat bisnes kan atau apa-apalah untuk duit tu. Kalau sikit-sikit pagi-pagi susah juga. Pada 16 November lalu, KWSP memaklumkan pencarum dengan baki RM90,000 ke bawah dalam akaun 1 akan mempunyai akses kepada amount sehingga RM9,000 dengan pengeluaran pertama RM4,000. Manakala bagi pencarum dengan baki RM90,000 ke atas dalam akaun 1 pula, jumlah maksimum yang boleh dikeluarkan adalah RM60,000 dengan pengeluaran pertama sehingga RM10,000. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Bersama mencegah COVID-19, sentiasa pantau status kesihatan. Kembali bersama Syah. Silakan Syah. Kementerian Komunikasi dan Multimedia sedang menaik taraf dan memperbaiki kandungan 1,101 buah pusat internet komuniti PIK di seluruh negara. Menterinya Datuk Saifuddin Abdullah berkata projek boleh dipercepat sekiranya ada pihak berkuasa tempatan PBT memberi kelulusan segera. Yang drastiknya, Yang Berhormat, sebab ada perkataan drastik dalam soalan itu, mungkin bukan pada tindakan setemerta tetapi pada tindakan dasar, iaitu menjadikan kesaling hubungan internet sebagai utiliti awam selepas air dan api. Kerana itu akan mempengaruhi kecepatan kelulusan membina contohnya menara di mana-mana kawasan. Kerana itu di bawah kuasa pihak berkuasa tempatan. Jadi kalaulah boleh dikatakan drastik, saya mungkin kata itu langkah dasar yang besar, sebab itu boleh mempercepatkan soal pembinaan dan itu akan membantu dalam banyak hal. Datuk Saifuddin berkata demikian ketika menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Pasir Putih Dr. Nick Muhammad Zawawi Saleh.
Pada masa sama, beliau memaklumkan 77 menara baru akan dibina untuk perkhidmatan jalur lebar muda alih di negeri Kelantan. Daripada jumlah itu, sebanyak 23 menara baru akan dibina pada tahun 2020. Manakala sebanyak 836 alat pemancar komunikasi sedia ada akan dinaik taraf kepada teknologi 4G dan 557 alat pemancar akan dinaik taraf tahun ini. Bagi jalur lebar talian tetap pula, sebanyak 73,251 premis akan disediakan akses kepada perkhidmatan berkelajuan gigabit melalui rangkaian gentian optik dan 5,001 premis akan dilaksanakan tahun ini. Liputan bekalan elektrik di seluruh Sabah sepanjang tempoh rancangan Malaysia ke-11 RMK-11 telah mencapai tahap 96.29% bagi bekalan air yang bersih, dan terawat pula liputannya telah mencapai 79%. Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar Dato' Henry Sum Agong berkata 462.24 kilometer jalan juga telah dibina sepanjang tempoh berkenaan. Kementerian Pembangunan Luar Bandar telah memperuntukkan sebanyak RM4.8 bilion, iaitu 19% daripada peruntukan keseluruhan luar bandar di bawah Rancangan Malaysia ke-11 bagi pembangunan infrastruktur negeri Sabah sepanjang tempoh RMK-11. Dianggarkan sebanyak 11,579 buah rumah telah menerima bekalan air bersih. 14,807 buah rumah telah menerima bekalan elektrik 24 jam dan sepanjang 462.24 kilometer jalan luar bandar telah disiapkan. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Libaran Dato' Zakaria Muhammad Idris. Kementerian Pendidikan telah mengemukakan permohonan untuk membina bangunan gantian bagi 5 buah sekolah yang mempunyai bangunan daif di kawasan Kota Belud Sabah dalam Rolling Plan 1 tahun 2021 Rancangan Malaysia ke-12 RMK-12. Walau bagaimanapun, kelulusan permohonan tersebut adalah tertakluk kepada kedudukan kewangan kerajaan. Timbalan Menteri Pendidikan Muslimin Yahya berkata terdapat 20 projek menaik taraf dan pembangunan semula bangunan daif di sekolah di Parlimen Kota Belud yang telah diluluskan dengan peruntukan berjumlah RM98.1 juta. Skop projek menaik taraf dan pembinaan bangunan gantian itu merangkumi pembinaan bilik darjah, blok pentadbiran, asrama, rumah guru, dewan makan, pusat sumber, bilik sains, tandas dan kemudahan-kemudahan lain yang berkaitan. Sehingga kini, 9 projek telah siap, iaitu SK Kiau 1, SK Timbang, SK Kepasang, SK Lasau Tintapon, SK Taburan, SK Rampayan Ulu, SK Taun Gusi, SK Saung Punggur dan SK Tempasuk 1. Selain daripada itu, 5 projek iaitu SK Tempasuk 2, SK Sayap, SK Pituru, SK Gensurai dan SK Trintidong sedang dalam fasa pembinaan. Manakala projek naik taraf dan pembangunan semula SK Sarang, SK Ulu Kukut, SK Podos, SK Ambung dan SK Nahaba sedang dalam proses perolehan. Tambah beliau lagi, bagi projek SK Dudar yang baru diluluskan di bawah program pembangunan semula bangunan sekolah daif di Sabah tahun 2020, ia masih dalam proses reka bentuk dan penyediaan dokumen tender. Tender dijangka akan diiklankan pada akhir Disember 2020. Muslimin menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Kota Belud, Isna Raisah Munirah Majlis.
penuntut Universiti Sains Malaysia USM yang tidak pulang ke kampus bagi sidang akademik tahun ini akibat COVID-19 boleh menarik nafas lega, dan ia susulan pihak pengurusan USM bersetuju untuk mengembalikan sepenuhnya yuran penginapan dan yuran kemudahan sukan dan pengangkutan pelajar yang terlibat. Timbalan NAB Chancellor Hal Ehwal Pembangunan Pelajar dan Alumni USM Profesor Dr. Aldrin Abdullah ketika dihubungi menjelaskan keputusan tersebut dibuat selepas mengadakan perjumpaan dengan Majlis Perwakilan Pelajar USM MPP USM pagi tadi. Jelasnya sebanyak 18,000 pelajar akan menerima manfaat dengan pemulangan semula yuran itu. Terdahulu, MPP USM mengadakan pertemuan bersama pihak pengurusan USM bagi membincangkan isu yuran dan kebajikan pelajar yang tidak kembali ke kampus. USM yang diwakili Profesor Dr. Aldrin menyifatkan perjumpaan tersebut sebagai tanda keprihatinan pihak MPP dan USM untuk terus bersama-sama menjaga kebajikan pelajar. Dan ketika ini hampir 3,000 pelajar berada di kampus. Mereka yang memilih untuk pulang ke kampus disebabkan beberapa faktor, antaranya kekangan kemudahan pelajaran seperti capaian internet yang kurang baik. Dalam tempoh 5 hari, penguatkuasaan PKPB Polis Kelantan memperketat kawalan dengan menambah sekatan jalan raya SGR seluruh negeri. Ketua Polis Kelantan Deputy Komisioner DCP Syafiin Mahmud berkata sebanyak 20 SGR dilaksana melibatkan 250 anggota polis, tentera dan Jabatan Sukarelawan Rela. Maklumannya, dalam tempoh tersebut 588 buah kenderaan diarah berpatah balik kerana tidak mempunyai surat kebenaran polis selain tidak mempunyai alasan yang kukuh. Itulah budaya orang Kelantan ni bila suka jalan panggil. So ini tak untuk COVID PKPB dalam tempoh 2 minggu ni, kita mengharapkan tidak ada orang kata apa pergi keluar masuk kawasan-kawasan lah. Cuma 2 minggu dulu. Kita nak putuskan rantaian secepat yang mungkin. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mesyuarat Majlis Keselamatan Negeri di Bilik Gerakan Negeri Kompleks Kota Darul Naim yang dipengerusikan Menteri Besar Datuk Ahmad Yaakob. Sementara itu, Datuk Ahmad berkata langkah lebih berkesan seperti menambah baik maklumat kepada rakyat harus dilakukan dalam usaha memutuskan rantaian penularan COVID-19. Cubaan menyeludup 350 karton minuman keras dari Labuan ke Sabah menggunakan lori 10 tan tidak berjaya, dan ia susulan tindakan pantas pasukan polis marin PPM Labuan yang dapat mematahkan cubaan berkenaan pada lewat petang kemarin hasil maklumat diterima. Pemangku Pegawai Pemerintah Inspektor Syafiq Riza berkata pihaknya melancarkan op terancang op benteng COVID-19 ketika menahan lori berkenaan lebih kurang 6.15 petang di Pekan Menumbuk Sabah. Lori terbabit dipercayai bergerak dari Labuan ke Menumbuk dengan menaiki feri kenderaan. Siasatan mendapati pemandu lori berusia 38 tahun itu cuba menyeludup minuman keras tanpa cukai dengan menyembunyikan barangan tersebut bersama muatan tepung gandum. Jumlah keseluruhan rampasan termasuk lori dianggarkan bernilai RM350,000 termasuk cukai diserahkan kepada pegawai penyiasat IPD Beaufort untuk tindak lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 135-1-E Akta Kastam 1967. Dua ketulan mampat kristal disyaki dadah jenis syabu seberat 2,136 gram berjaya dirampas bahagian siasatan jenayah narkotik Ibu Pejabat Daerah IPD Melaka Tengah pada Isnin lalu. Dan turut dirampas satu kotak rokok mengandungi satu paket plastik yang disyaki juga dadah jenis syabu seberat 3.3 gram, menjadikan keseluruhan nilai rampasan RM80,450 dalam serbuan di tapak letak kereta hotel di Melaka Raya.
Timbalan Ketua Polis Melaka Datuk Syarul Laili Masduki berkata dalam serbuan berkenaan pihaknya menahan empat suspek berusia lingkungan 29 hingga 36 tahun termasuk seorang wanita manakala tiga di antara mereka positif dadah jenis petamfetamin. Beliau menjelaskan dua ketulan mampat kristal itu dibalut menggunakan bungkusan plastik teh dan dijumpai di tempat duduk belakang hasil pemeriksaan terhadap sebuah kereta jenis Pro 2 Asia yang dinaiki dua lelaki. Selain daripada itu, pihak polis juga telah membuat pemeriksaan di sebuah kenderaan yang lain dan daripada pemeriksaan berkenaan pihak polis juga telah menahan seorang lelaki dan juga seorang wanita yang dipercayai ada kaitan dengan kes yang pertama tadi. Dan untuk makluman tuan-tuan bahawa kesemua mereka ini datangnya daripada luar negeri Melaka lah, luar negeri Melaka. Beliau berkata demikian dalam sidang media rampasan dadah DIPD Melaka Tengah. Katanya semua suspek yang mempunyai rekod jenayah terdahulu kini disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 selain direman 7 hari bermula 24 hingga 30 November ini. Baik, berita sukan. Persekutuan Sila Kebangsaan Malaysia Persaka telah mengemukakan rayuan kepada Majlis Persekutuan Sukan C CGF agar acara bagi sukan tersebut ditambah pada Sukan C 2021 Vietnam tahun depan. Setiausaha agungnya Datuk Megat Zulkarnain Omar Din berkata setiap kali tamasya Sukan C dipertandingkan, acara silat sentiasa menjadi antara penyumbang terbesar dalam koleksi pingat kontinjen negara. Justru amatlah wajar untuk Vietnam selaku tuan rumah menambahkan lagi beberapa acara silat memandangkan sukan itu turut dianggap popular dalam kalangan negara peserta. Kita ada berhubung dengan rakan-rakan daripada negara-negara ASEAN yang lain. Kita juga telah mencadangkan untuk ditambah kategori-kategori yang bersesuaian dengan peraturan baru. Kerana di Vietnam ini akan menggunakan peraturan yang baru. Dan kita telah berhubung dengan rakan-rakan kita di Vietnam dan saya ada perbincangan dengan rakan-rakan Persekutuan Silat Negara-Negara dalam ASEAN untuk sama-sama memohon kepada Majlis Olimpik negara masing-masing supaya dapat ditambahkan. Kalau tidak pun lagi empat kategori. Tambah beliau setakat ini semua 16 acara yang bakal dipertandingkan di Vietnam nanti dilihat memihak kepada pesaka berdasarkan pencapaian pesilat mereka yang menyumbang pingat pada edisi tahun lalu. Sekiranya rayuan untuk menambah beberapa acara lagi diterima oleh Vietnam, ia boleh dianggap sebagai bonus buat kontinjen negara dalam misi menambah koleksi pingat. Kelab bola sepak Sabah, Sabah FC memperkenalkan logo rasmi baru pasukan mereka hasil ciptaan para penyokongnya yang dipilih menerusi satu pertandingan. Sabah FC Standard Berhad dalam satu kenyataan berkata, logo karya Fizrarudin Zainal Abidin itu terpilih setelah memenuhi syarat-syarat reka bentuk selain turut menerima undian terbanyak di laman Facebook pasukan berkenaan. Logo berbentuk bulat berasaskan warna rasmi bendera negeri Sabah iaitu merah, putih dan tiga jenis biru itu turut memaparkan Gunung Kinabalu sebagai simbol utama dengan perkataan Sabah Football Club berserta simbol bola sepak serta bunga padi. Ketua Pegawai Eksekutif Sabah FC, Datuk Vardan Bahanda menjelaskan logo baru ini akan menjadi pembakar semangat buat bola sepak negeri berkenaan dalam misi memburu lebih banyak kejayaan. Selain itu, beliau turut meluahkan rasa penghargaan terhadap semua peminat yang memberi sokongan dengan menyertai pertandingan tersebut serta merakamkan tahniah kepada pemenang. Susulan penangguhan sukan Malaysia Sukma 2020 ke tahun 2022, Majlis Sukan Wilayah Persekutuan MSWP optimis dapat mengekalkan pencapaian muncul naib juara edisi 2018 apabila tamasya dui tahunan berkenaan berlangsung 2 tahun lagi. Tempoh masa yang panjang bakal digunakan sebaik mungkin untuk melakukan persiapan rapi dan berangka strategi yang lebih baik.
Pengerusi MSWP Dato' Ramlan Askolani berkata setiap persatuan sukan dalam wilayah persekutuan telah melakukan persiapan dengan lebih awal selain turut menyediakan program latihan di rumah yang lebih tersusun. Setiap mana pula, mungkin bukan Terengganu nak mengekalkan juaranya pun, tapi pada kita pun, kita untuk mengekalkan nombor dua tu memang itu target kita. Tapi kita memang sentiasa kalau dapat nak jadi juara lah, wilayah setuan ni, nak jadi juara lah. Tapi kita keep on training, keep on kata teruskan semangat berpasukan, semangat tim dalam pasukan sukan yang dilalui oleh pemaju sukan wilayah ni. Beliau ditemui selepas tamat majlis penyampaian bantuan kewangan COVID-19 kepada 90 persatuan sukan wilayah persekutuan di Putrajaya. Tambahnya lagi, penangguhan temasya sukan duit tahunan itu amat penting demi keselamatan dan kesihatan atlet, petugas, jurulatih serta penonton. Untuk rekod pada Sukma 2018, kontinjen wilayah persekutuan meraih 52 pingat emas, 30 perak dan 50 gangsa dengan jumlah keseluruhan 140 pingat. Terima kasih. Itu kata-kata Zulkifli Abdul Samad, 40 tahun, meluahkan rasa syukur apabila ada pihak yang tampil menghulurkan bantuan meringankan kesempitannya. Semalam ya, kami bawa paparkan kisah kesusahan Dr. Zulkifli, sekeluarga yang dive mengharungi kehidupan. Kita ikuti sambungan kisah mereka bersama wartawan Raihan Rahim. Bagai tidak percaya, ia seolah-olah mimpi. Berpindah dari pondok usang ke rumah yang serba lengkap dan selesa, tidak lagi berlantaikan tanah. Zulkifli menzahirkan kata-kata diiringi linangan air mata. Yang masih tidak percaya, dia sekeluarga menerima kediaman baru yang lebih selesa. Memang kami tak dapat bayangkan duduk rumah macam ni selesa. Kami tak beranak. Macam tak percaya saya duduk dalam rumah yang berlantaikan mozaik dengan berkipaskan angin. Sebelum ni kami duduk, bagaimana tak adakan mozaik, tak adakan kipas angin, kadar lampu tarik rumah anak buah, jiran. Tapi sekarang ni kita bersyukurlah apa yang pihak-pihak yang membantu kami empat beranak ni. Isterinya Siti Zainab Encah ketika dikabarkan untuk berpindah ke rumah baru menganggap itu sekadar impian. Tambah Siti Zainab, dia makin sebak dan terharu apabila melihat wajah riang dan teruja dua anaknya, Muhammad Akif Zuhairi dan Nur Aisyah Humaira, tak kala melihat suasana rumah berkenaan. Semua bercampur. Saya bersyukur dapat kehidupan yang lebih baik daripada kehidupan lama. Kalau boleh dapat rumah baru ni, saya empat beranak nak bina hidup baru. Nak buangkan, nak lupakan kehidupan lama, nak mulakan hidup baru, kan empat beranak rumah baru ni. Mereka bertekad untuk mengubah nasib diri dan keluarga dengan berusaha kembali berniaga bagi menampung kehidupan dan memastikan anak-anaknya tidak tercicir dalam pembelajaran. Beban yang ditanggung keluarga di Bemban Jasin ini mendapat perhatian dan pembelaan pemimpin dan agensi berkaitan. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan dan Penyelarasan Jeprum Bemban, Abdul Rahman Ali berkata, pihaknya segera bertindak mendapatkan tempat tinggal baru selain menyediakan tabung untuk keluarga ini. Pihak Jeprum telah membuka akaun kepada bagi tabung membantu Umaira ini, di mana tabung tersebut akan dipantau oleh Japrun, dan begitu juga pihak Japrun juga akan berhubung dengan pihak-pihak yang berkaitan untuk memantau pasangan ini. Tambahnya, masa depan dua anak pasangan tersebut juga akan diberi perhatian. Dalam pada itu, keluarga ini turut menerima bantuan daripada pelbagai pihak.
Komunitas Jeperum Bemban berjaya membantu keluarga ini dengan mendapatkan rumah yang lebih selesa buat mereka. Diharapkan suasana baru, kehidupan baru memberikan sinar baru buat keluarga ini demi masa depan yang lebih selesa. Nasib keluarga ini akan diberi perhatian sewajarnya oleh agensi dan badan berkaitan. Bagai berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Laporan Raihan Abdul Rahim, RTM. Menggalakkan penghasilan dan pembelian produk buatan tempatan, beberapa inisiatif akan dilaksanakan seperti berikut. Pertama, RM25 juta bagi program pembangunan franchise mikro dan franchise mampu milik serta program beli barangan buatan Malaysia. Kedua, RM150 juta bagi program latihan dan bantuan penjualan serta peralatan digital kepada 100,000 usahawan tempatan untuk beralih kepada khidmat digital di bawah kempen e-dagang PKS dan PKS Micro. Ketiga, RM150 juta bagi inisiatif Shop Malaysia Online melalui usaha sama dengan platform e-commerce utama untuk menggalakkan perbelanjaan secara talian yang akan turut memanfaatkan 500,000 usahawan tempatan termasuk pengusaha produk halal dan kraftangan. Dan keempat, RM35 juta bagi mempromosi barangan dan perkhidmatan keluaran Malaysia di bawah misi perdagangan dan pelaburan. Baiklah saudara, laporan itu tadi mengakhiri berita wilayah petang ini. Jangan lupa imbas MySejahtera untuk rekod kemasukan premis yang anda kunjungi. Dan juga amalkan cegah dari awal, amal norma baru, patuhi SOP dan sentiasa pantau status kesihatan diri. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam hormat.